Koperasi NLFCS Berhad dengan 60,000 ahli merupakan koperasi ketiga terbesar di Malaysia. Ladang Bukit Sidim yang dibeli oleh koperasi NLFCS Berhad pada tahun 1960 kekal sebagai kemuncak pencapaian di antara ladang yang dimiliki oleh koperasi. Penanaman kelapa sawit dan kelapa secara percubaan merupakan tanaman utama menyumbangkan hasil. Min Sawi, salah satu kemudahan penapisan minyak sawit terbesar di Kuala Kangsa, menghasilkan beribu-ribu tan metrik minyak sawit setiap tahun untuk pasaran tempatan. Ladang Kuala Perak di Bagan Datuk merupakan pengeluaran utama hasil kelapa di bawah koperasi. Ladang Sungai Siput di Perak terkenal dengan penanaman anak benih kelapa yang berkualiti di tapak semayan ladang tersebut. Tanaman dipelihara dan dihasilkan mengikut kaedah saintifik terkini bagi menghasilkan anak benih berkualiti tinggi. Begitu juga dengan fasiliti pengeluaran benih Nalfin di Bagan Datuk Perak yang mengeluarkan anak benih kelapa sawit. Anak benih berkualiti tinggi digunakan di semua ladang koperasi. NLFCS telah mewujudkan dua perbandaran besar, satu di Rinsing dan satu lagi Bandar Seremban Selatan. Koperasi juga melabur dalam hartanah di Nilai 3 dan Bandar Nilai 3 di Seremban. Terdapat aset dan hartanah lain, antaranya di Taman Teknologi Tinggi Kulim, bangunan peladang di Petaling Jaya dan hartanah di Taman Perindustrian Glen Mary, Bandar Baru Petaling Jaya dan Hotel Formosa di Melaka. NLFCS juga telah mempelbagaikan ke dalam era digital dengan menerokai bidang pembinaan menara seperti Menara Telekom di Jenjarum Selangor. Status Point Sendirian Berhad di Seremban merupakan satu lagi perniagaan NLFCS, iaitu sektor pembungkusan makanan. Syarikat ini mengeluarkan paket makanan biodegradasi yang bersih untuk pasaran tempatan dan ekspor. Selari dengan perkembangan teknologi terkini, perkhidmatan koperasi telah didigitalkan sepenuhnya dan boleh didapati dalam talian menerusi telefon pintar mereka. Mesyuarat agung tahunan AGM Koperasi diadakan setiap tahun sepanjang 6 dekad lalu tanpa gagal. Semua aktiviti dan usaha pertubuhan dimaklumkan kepada ahli dan dilaksanakan dengan kerjasama padu mereka. Pada tahun 2020 dan 2021, AGM telah diadakan secara hybrid ekoran pandemik COVID-19. Pihak berkuasa utama dalam NLFCS ialah AGM Para Perwakilan yang memilih lembaga pengarah, memperkasakannya untuk merangka pelan strategik jangka panjang bagi mengikuti perubahan dan pembangunan ekonomi yang pesat selaras dengan objektif koperasi. Dari permulaannya yang sederhana, pada hari ini, NLFCS memiliki ladang kelapa sawit dan kelapa di seluruh negara dan telah mempelbagaikan langkah sebagai sebuah koperasi serbaguna. Koperasi NLFCS Berhad merupakan contoh cemerlang yang dinamik dalam kalangan koperasi dengan matlamat khusus dan usaha secara berterusan bagi mencapai kejayaan. Malah, koperasi NLFCS Berhad berada pada kedudukan yang baik untuk menjadi peneraju dan sinar harapan untuk generasi akan datang khususnya dan negara pada amnya.